Amos kereta S5 Eras 2.4 auto tahun 2012. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta dah cat baru. Kereta ni ada satu power door sahaja. Dalam masih cantik lagi. 8 seater. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.